Masyar. Sihatlah bang. Masuk lagi hari ni. Ah. Ah. Jadi ah. bang, kita punya, punya tajuk ni dia berkenaan dengan uh, yuran uh, persekolahan yang tinggi, kelengkapan uh, pakaian persekolahan yang tinggi, bukan hanya B40 yang tertekan, M40 juga mengalami masalah yang sama dan kita banyak dah bangkitkan apa tu permasalahan golongan M40. Tak ada orang nak bangkitkan masalah M40 macam abang ni. Abang pun M40 juga. Oh. Bila SP bercakap tentang keperluan ni, yalah, Tak saya langsung dalam usia tua ni bila abang ada anak yang kecil, abang agak terkejut sebenarnya. Kerana anak yang masuk darjah satu tu abang terpaksa menghabiskan lebih daripada RM300 hanya untuk membeli pakaian, kasut, abang giling kepala. Benar-benar giling kepala. Kalau dahulu mungkin ada bantuan, ya. Eh? Paling tidak pun 100. Tapi bila baru ni membeli barangan keperluan anak tu, abang agak terkejut betul-betul terkejut. Harga barang-barang dahulunya masa GST pun tak sebegitu mahal, malah sekarang ni SST apa nak jadi pun tak tahu lah. Kalau harga kasut pun sampai 50-60 ringgit. Mengalahkan kasut yang kita pakai untuk bekerja. Kita hmm. pun beli hanya kagak kasut bandar saja 30-40 ringgit. Tapi harga pakaian, harga uh, baju kurung dan sebagainya. Semuanya ya Allah mahalnya. Jadi kalau abang sendiri nak menggeramkan M40 ni dah terasa. Apa tak lagi mereka yang B20 tu. B40. Mereka akan lebih... Uh, Uh, B, B, B40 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 huh? B40. Uh, B40 B40 tu uh, B40 tu akan lebih terasa sebenarnya kalau kita yang pada M40 ni terasa dan uh, kalau yang B40 tak, tak tahu nak cakap lah Allah saja yang tahulah kau dahulu mungkin semasa di SN pada awal tahun begini adalah bantuan-bantuan uh, diberikan kepada kumpulan B40 ni tapi sekarang ni hmm. wallahualam alam dan bila abang terbaca satu perkara uh, tentang UEC ni abang totally disagree lah. Apakah sistem yang kita ni sudah tak, tak, cukup baik sehingga kita nak mengiktiraf uh, satu ialah satu kelulusan luar sana yang tidak pun menjurus kepada kecintaan kepada tanah air sendiri untuk dilantik uh, masuk ke dalam dalam apa ni? Dalam kita punya institusi punya tinggi IPTA dan kemudian mereka itu yang akan mendukung kepada macam macam ini tak perlu cakap lah memang memang benci dan ni kepada macam macam di RBB ni tak payah cakap mereka ni semuanya kalau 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 yang ABB tu kalau dah Cina tu memang dah tak maaf cakap lah bahasa kasar memang dah babi ni memang makan babi cara dia menyundul saja. Tapi kalau yang yang Melayu ni fikirlah baik-baik. Fikirlah baik-baik. Kita hanya satu. Kita hanya ada satu tanah air yang bernama dahulunya tanah Melayu sekarang di Malaysia. Kalau ia tergadai dan kita yang sedia menggadai, pihak menggadai, tak tahu apa akan jadi pada anak bangsa akan datang. Jadi abang sebenarnya tak malas nak cakap banyak sebab so, uh, dah makin mungkin bosan dengan melihat keadaan sekarang ini bila mana kita baru melihat dalam AMNO sendiri sekarang ini dalam AMNO ada pihak melagakan A dengan B, melagakan B dengan C dan sebagainya. Akhirnya menunjukkan ada suatu kuasa besar di sana, strategi yang untuk memecah belahkan akar umbi. So itulah abang Ahmad mendukung SME uh, sebagai orang kata individu yang kedil tapi berjiwa besar untuk terus menyatukan semangat Akar umbi ini Biarlah apa yang dibuat oleh Pihak-pihak di atas sana untuk mencablahkan Tapi akar umbi jangan berpecah Kita harus bersatu Dalam untuk menempuh PR15 Ataupun kemungkinan-kemungkinan Yang mungkin berlaku dalam masa yang terdekat Wallahualam Tetapi kalau kita berpecah, maka kita tidak akan dapat Mencapai apa-apa batalamat kita untuk menentang Pihak-pihak ya, yang akan Menjahannamkan uh, Negara ini kerana dah jelas kat ini kita telah menuju ke arah real capitalism sebenarnya sekarang ini setiap SP hmm. bercakap tadi semua very good sebenarnya and i really respect you to me walaupun SP mengatakan SP mungkin tidak ada degree, tidak ada master, tidak ada PhD tapi your kajian, your dapatan itu sebenarnya boleh malah lebih lebih better daripada dos patis yang yang memiliki master dan PhD. Apa <laughs> erti PhD dan master <laughs> kalau misalnya jiwa tu kosong? tetapi walaupun kita dengan mungkin SRP ke SPM ke eh ataupun STP, Tapi jiwa kita besar dengan kita terus berusaha kita tak malas SPM tak malas abang perhatikan SPM banyak membaca very good dan jangan kata Melayu tu pemalas kita ni tak pemalas sebenarnya kita ni hebat sebenarnya cuma orang suka memperkatakan tentang kelemahan kelemahan kalau dahulu penjajah mengatakan kita ini pemalas tetapi hari ini bukan penjajah manusia yang pernah Ha, mendukung kita dahulu, mengatakan kita ni impulsif pemalas. Siapa? Siapa kita sebenarnya? Adakah kita pemalas? Kalau pemalas, tidaklah ada Melayu yang boleh sampai jadi jutawan. Tapi sedihnya bila kita dah sampai tu tahap level yang tinggi, jutawan, orang kaya dan sebagainya, ada pula pihak yang cemburu. Ha, ini kelemahan kita. So, kepada akak Umbi tolonglah. Kita sekarang ini, seperti mana yang dikatakan ASMR tadi, sekarang ini siapa? Tok Mat sebagai memangku jawatan presiden itu. Kita dokong Tok Man. Bukan kata, oh dulu Zaid, sekarang dah jam lalang pula. Ada pihak tadi kita kita, tidak lalang. Tetapi kita mendukung siapa yang, di, yang terpilih sebagai khalifah untuk memimpin sesuatu. Kita dokong orang yang terpilih itu. Itu namanya demokrasi kita. Syura mengatakan bahawa sekarang ini Tok Man memimpin kepada UMNO. Ataupun Haji Adi memimpin kepada PAS. Kita dokong pemimpin-pemimpin ini. Tak perlu kita nak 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 menerima pandangan pihak-pihak yang di sana mengatakan oh kita ini lalang lah tak itu dan sebagainya. No no no. Kita stick to one. Siapa yang dipilih kita sokong. Selagi ia berada di jalan lurus. Selagi dia tak tak menyuruh kita melakukan sesuatu yang terbias daripada ajaran agama. Kita mesti dokong dan kita mesti sokong. Tapi yang pasti ada pihak-pihak yang akan sentiasa cuba memecah belahkan. Mungkin akan datang ada pihak-pihak akan menyerang Tok Mat pula supaya Tok Mat pula jatuh. Timbul lagi pasal lain supaya kita sentiasa dalam keadaan tidak tentera dalam keadaan goyang. Kita jangan goyang. Kita kukuhkan akar umbi ini supaya ia menjadi akar tunjang yang kukuh. Yang akan mendukung satu kebangkitan yang kuat pada masa depan. Dan kita akan kembali kepada sejarah kita yang sebenarnya. Iaitu sejarah apa? Sejarah membangunkan agama bangsa dan negara ini dengan ikhlas, bukan kerana mengejar dunia kita, mengejar harta, mengejar nama, mengejar kekayaan, bukan itu walaupun abang dalam keadaan begini, tidak apa ni bukan seorang yang, yang yang kaya raya, tapi jiwa abang tetap besar, abang sayang kepada negara ini abang nak pastikan bahawa ini mencapai matlamat seperti mana yang diinginkan oleh datuk nenek kita yang memerdekakan negara ini, kalau dahulu kita memerdekakan negara ini dengan melawan bangsa-bangsa luar, sekarang ini kita terpaksa dalam istilah kita ialah berperang dengan dalaman. Jadi kita untuk mencapai kemenangan kita mesti bersatu padu. Akal umum mesti faham. Setiap perkara isu-isu yang berlaku mesti kita lihat. Dia punya di sebalik pun, isu itu ditimbulkan. Sekarang ini contohnya kita perhatikan. Banyak isu apa yang dikeluarkan the latest. Kalau kita perhatikan the latest ini isu education lagi. Isu yang, yang banyak sekali isu rokok misalnya. Ha, isu rokok ni apa salah? Sorry to lah bila cakap isu rokok ni. Abang ni sebagai seorang yang terpaksa berrokok. Kerana rokok tak berrokok ni sakit. <laughs> Bukan alasan tapi itu reality. Tak apa -apa. Sampai 10 yeah. ribu. Hmm. Orang isap dada, denda dia 2 ribu. Orang isap rokok kalau ketangkap. Kurang 3 meter, 10 ribu. Kalau tak ada duit, um, account bank, 10 ribu. Jangan isap rokok. Maksudnya, dia sebenarnya bagus juga. Ada baik, ada buruk lah. Ya yes, betul tu. betul. Ha, hmm. Cuma sebenarnya mamak semua dah mamak tapi cuma saya tengok mamak lah Mamak ada buat perubahan. Depa hmm. lah. dekat tempat saya. Tengok kedai mamak, dia bila tahu yang tak boleh merokok dalam restoran, mamak dia cari solusi. Dia cari solusi. <coughs> dia buat 3 meter depan kedai dia. Kan dia tarik yeah. 3 meter, dia letak kerusi untuk orang merokok. Tak payung dia tahu, untuk hmm. orang merokok tau. <laughs> eh, kenapa ada orang ramai dekat luar ni? Rupanya solusi dia dia letak 3 meter, dia buat kiraan 3 meter tu. Dia letak kerusi, letak meja, letak payung. Dia tiga meter dari restoran dia, boleh sokok. Ha, mamak punya cara lah. Tapi mamak tak apa lah. Mungkin tak apa kedai kok nalot. Tapi kedai-kedai lain. tapi tak apa lah bang. Itu, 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 tak buat macam mana orang nah, kata pun banyak marah juga. Abang merasakan kalau kita bercakapkan LGBT minta hak dia sebagai orang yang berokok ni pun ada hak dia juga. Tetapi kita kita kan perkara itu tetapi terlampau sampai 10,000 erti ini to me, pandangan pribadi abang, seolah-olah macam ada satu agenda tersirat dekat situ. Ia, yang bukan tersirat, tapi agak agak ni kita perhatikan, kalaulah kedapatan pihak-pihak yang tertentu eh, rokok misalnya. Dan kita akan awam lah misalnya, majoriti je daripada Bumi Putra. Maka setentunya apa yang berlaku ialah, bila ianya didapati bersalah, kena buang kerja. Dan kalau pegadai-pegadai, pegadai-pegadai bumi putra itu bisa melakukan kesilapan, melakukan kesilapan tak tak letak terharga, akan di fine. Dan semuanya ada efek sebenarnya. Efek dia tu akan merugikan. Ha. Boleh faham maksud ini? Baik, kalau kita faham, nak kata begitu, kita... Faham. Faham. Kalau faham. ini tak tahu ya. Apa nak tengah. Kalau you kata merokok itu tak bagus, sekali sedang saja. Arak itu lebih teruk pada merokok. Jadi arak itu pun tak boleh minum. Bukan saja bukan saya tak boleh minum kedai arak tapi kalau boleh kedai arak itu sendiri pun jangan dibuat. Ha? Kilang arak itu tutuplah benda itu. Tapi kenapa? Hanya ini di highlightkan. Eh, ini kita kita bukan bercakap pasal rokok malam ni. Eh, sebenarnya ini contoh saja. Yang nak tekankan Memang. ialah signifikan bukan ya. signifikan. Uh -huh. Macam bang, saya pimpang, bimbang kepada penjawab-penjawab hmm. awam. Banyak penjawab penjawat awam yang merokok sebenarnya. Saya takut. Betul. Mereka tangkap. Yeah. Kalau denda ada ribu, maksud lebih dua kali dia bergaji mereka. Maksud hmm. mereka kena berhenti kerja kalau dia orang kata tangkap merokok. Bukan Buk main ada orang, orang pun. Hmm. Bang, mm 355, kita nak pakai pakastor akan 355. Nak naikkan meski hukuman pun, DAP bantah. Ini kalau main anak darah orang, RM5,000 je. Isap okot, RM10,000. Lepas tu kan, anak darah orang, mahkamah syariah, denda maksimum RM5,000 je. Kan? maksimum. Kalau isap okot, maksimum RM10,000. Minimum tak ada. Ya, isap syabu RM1,500. Borokok RM10,000. Jadi kait dengan puzzle lah bang. Betul tak bang puzzle? Itu satu hal. Yang sekarang ini, kalau dulu contohnya kamera. Apa tu? ECS apa? yang di di jalan raya itu. I I e, S I I Ah I I apa I E A, A, E I S. Bersiap kita di Sabah A, ini tak ada A, A, E AES S. I I S. Amerika. I S dulu. Uh -huh. Yalah kalau dulu semasa BN nak buat benda tu kita terangkan untuk keselamatan jalan untuk kita rectify siapa yang bersalah sebagainya itu dijadikan sebagai isu untuk cari duit lah itu dan sebagainya tapi sekarang ini ini nak digandakan dan banyak lagi sekarang ini cukai-cukai nak dikedekan denda-denda nak dibuat dan sebagainya apa benda ni semua ni kalau dahulu semasa semasa BN memerintah ini akan menjadi isu besar akan bisinglah tak, non stop dekat Facebook di mana-mana bercakap tentang perkara ini. Macam-macam ini akan bercakap. Sekarang ini apa? Kenapa, kenapa tak bising? Banyak sangat dah rakyat dah susah sekarang ini bertambah susah sekarang ini kita. Jadi apa pandangan yang, yang manusia manusia yang dahulu bising sekarang ni? Bukanlah apa mendukung kepada soal rokok tu bukan, tapi benar-benar sekarang ini Eh, es ditambah cukai itulah, kemudian kena fine inilah, denda itu, denda ini dan sebagainya. Apa benda sekarang ni kita berlaku? Apa dibuat sekarang ni? Ya, Nak tunjukkan saya apa? Saya nampak. Tama -tama. Golongan, golongan. Ya. Saya nampak lah ada perubahan banyak lah. Golongan, golongan M40 ni. Antara penyumbang undi yang besar juga kepada Pakatan Harapan. Golongan-golongan M40 hari ni pun bila buka sekolah saja banyak kan, banyak dah mula menyuara ketidakpuas hatian kepada pihak kerajaan sedangkan mereka ni merupakan penyokong-penyokong tegar kepada kepada pakar tarafan contoh doktor banyak M40 doktor lawyer arkitek bos-bos Petronas banyak M40 mereka hari ni pun kalau jumpa saya pun banyak banyak tak puas hati dia kata betul lah kau kata Resmi. sekarang aku daftar anak aku dekat contoh dekat Shah Alam yang asma penuh. kan dia punya kos juran RM2000 dia eh, kata RM200. Dia tahu, macam mana naik nasib yang macam macam TMRSM. Uh, MRCM ni dia, dia sediakan kuota untuk uh, B40 60%. Baguslah. Tetapi sebenarnya yuran untuk MRCM dah meningkat tinggi. Dan bagaimana warga B40 ni nak mencari sumber kewangan untuk menyediakan yuran kepada anak-anak mereka? Sedangkan bajet MARA telah dikecilkan oleh kerajaan 70%. Dah tinggal 1.3 bilion bajet MARA untuk tahun 2019. Maksud Keluarga B40 adalah keluarga yang terpaksa menghabiskan duit yang banyak untuk yuran persekolahan anak-anak mereka di MRSM. Sedangkan MRSM ni MARA, betul tak? Ni peruntukan MARA dikecilkan. sepatutnya untuk tahun ni, kalau tahun lepas 3.5 bilion, tahun ni kurang-kurangnya 4 bilion. Baru betul ada peningkatan, mana boleh penurunan. Ini bajet untuk MARA bukan meningkat, menurun, bukan menurun sikit-sikit hingga 1.3 bilion. Maksud 60% keluarga B40 ni terpaksa jual rantai mai. ini. Jadi dah jelas sebenarnya. dengan apa yang SPS cakap itu sebenarnya jelas dasar sekarang ini kita perhatikan ialah untuk sebenarnya bukan bukan menyempitkan ya minta orang cakaplah putra di kalangan M40 maupun B apa B40 ini. Iaitu kita ni yang tersempit sekarang ini. Dan kalau abang fikirkan tentang tentang antara GST dan NST, kita dah tahu sekarang ini bahawa GST tidak sebenarnya menaikkan harga, malah NST yang telah menaikkan harga. Tetapi abang fikirkan dari satu sudut, bila kita bercakap tentang rasuah, sekarang ini tak secara langsung, dengan SST ini, dengan budaya boleh boleh menipu, boleh menipu pendapatan dan sebagainya, lebih banyak nanti budaya rasuah itu akan timbul sebenarnya. Dan tak tahu lah. I just don't know what to say lah. What is happening? Bo Kalau boleh, kita bang? ni saya, masih ada, ya rasuah ni boleh terjadi. tau. bila bila desakan kos terhidup yang tinggi, Kan? jadi golongan-golongan yang berkuasa, contoh M40 ni banyak pegawai-pegawai kanan kerajaan, pegawai-pegawai kewangan, pegawai-pegawai hmm. logistik, mereka boleh eh, hilang integriti disebabkan kos terhidup yang tinggi dia orang boleh hilang integriti tu. Kadang-kadang mereka boleh terpedaya dengan perasuah-perasuah ni. Bukan nak tuduh dah. Ni, ni pandangan saya sebab bermanan hidup ni menyebabkan kita akidah dan akhlak kita rosak. Macam abang selalu yeah. kata lah. Ekonomi yeah. tu syariat. And bila syariat ekonomi tak jaga akidah dan akhlak akan rosak rasuah tu juga kerosakan akhlak dan akidah betul lah jadi betul dia yang, yang menjurus kepada Kerosakan akidah dan akhlak bagi saya disebabkan kos sara hidup yang tinggi itu sebenarnya betul lah be. ha sebab betul-betul hari ni semua tinggi tau semua tinggi tak ada yang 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 rendah tau semua tinggi Baga harga tinggi, minyak masak harga tinggi, gula harga tinggi, ikan harga tinggi, daging harga tinggi, ayam harga tinggi. Telur ayam pun harga tinggi. Telur ayam ni makanan Lama. rakyat tau. Uh, tak kira lah T20 ke, M40 ke, B40 ke. Telur ayam ni mesti ada dalam TI. Kan telur ayam pun saya tengok kan kat tempat saya yang golongan-golongan yang peribatan bawah seribu ni. Contoh kawan-kawan saya oh. yang kerja pasal malam, yang kerja jual-jual uh, ikan, kerja dengan orang kat pasal malam. Dia orang beli telur, tiga biji, lima biji. Kadang-kadang saya kesian tau. Dia orang bawa anak, suruh anak beli. Pakai duit shilling beli. Saya kadang-kadang saya kesian tau. Beli telur, tiga biji, lima biji. Kesian tau. Telur pun bukan ambil telur grade A tu. Ambil grade yang paling kecil tu. Grade paling, paling apa? Yang paling kecil tu. Kadang-kadang kita tak kesian tau. Pasal, sepatut telur ni lah. Kena murah lah. Kenapa jual telur sampai naik sampai dekat dua ringgit? Adakah ini menandakan bahawa nak tolong rakyat ke? Atau nak menolong penguasa? Kalau ikut kehendak penguasa ni semuanya modal tinggi lah bos. Sekarang modal tinggi. kan dulu dulu dia orang kata GST modal GST. tinggi. GST. Sekarang SST modal oh. tinggi pula. Dia orang alasan duit jatuh lah. Itu jatuh. Yang jadi mangsa bukan golongan T20. Yang jadi mangsa M40. M40 okey lagi lah. Ada duit juga. B40. Yang golongan terbawah ni. Yang seribu ke bawah ni. Inilah golongan yang paling menderita orang ni. Bayangkan bang. Kalau anak-anak hmm. getah ni dapat masuk MRSM. Mana anak-anak pendek ni, keluarga pendek ni nak menyediakan duit yuran. Tentulah terpaksa gadai barang mai, gadai cincin, dan gadai gerantana, dan sekang-kang kera tu, tapak rumah tu. Dan saya tahu benda ni, jual lembu, dan beluat berbelah tu, jual ayam. Okay, si, benda ni, benda ni realiti bang. Ni bukan saya cakap ni benda yang fantasi. Benda ni realiti. Pasal kita tahulah, kalau anak-anak pendek anak-anak nelayan dapat masuk MRSM, mau pak dah jual sampan. Mau pak dah jual enjin sangkut tu. Mau, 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 mau jual tau. Mau jual tau. Itu uh, yang kita bimbang kesian lah. Dia orang boleh, hit, boleh jual lah. Punca uh, rezeki dia orang untuk masukkan anak ke Marsim. Sebab itulah. Bapak mana tak berkorban. Mak mana tak berkorban. SB, yes, be, abang tak boleh cakap pasal, pasal orang lah. Be. Abang cakap tentang dia, abang. Nak cakap hmm. pun uh, rasa... Uh, yelah, sadu sikit lah. Malam tadi abang ma malam tadi masa sakit tu abang hanya makan telur mata kerbau atau telur mata lembu dengan kicap ikan masin. Eh, dengan dengan kicap manis. Malam ini abang hanya makan ikan masin saja. Bukan nak menghina diri, bukan nak buka aib diri tidak. Tapi nak menunjukkan kepayahan hidup pada ketika ini. Anak abang yang yang coachap tu eh masuk misalnya um, sebagainya. Anak bangkat ini pun sama juga. Abang terpaksa beri kat Purul untuk menampung perbelanjaan anak-anak kat sana. Kerana anak-anak PTPTN tak dapat, beasiswa tak dapat, segala-galanya tak dapat. Tapi jiwa kita besar, kita pasti itu tak amanah kita, kita laksanakan. Laksanakan apa yang terbaik yang pada anak-anak kita. Tetapi lately lah, lately. I'm telling you the truth lah. The past uh, four months memang terasa sangat. Memang terasa sangat income itu dah semakin apa tu, uh, menurun. Kuasa beli pun dah mungkin kurang dan apatah lagi dengan dengan anak ada pula anak, anak yang masuk di darjah satu terasa begitu besar perbelanjaan jadi lah kalau kita dalam dalam keadaan yang begini yang orang pandang kita pun macam selesa pun terasa sangat hidup tu apatah lagi golongan B40 tu memang terasa sangat-sangatlah sebab itu kita lah kerajaan kurangkanlah berjabat, banyak banyak berpolitik lagi tetapi memikirkan bagaimana untuk bantu rakyat mengurangkan hmm. mengurangkan harga barangan di pasaran mengurangkan harga keperluan harian. Jangan asyik-asyik nak berpolitik tak sepanjang masa. Susahlah kalau begini. Sekarang ni dah pegang kerajaan, maka laksanakan amanah. Jangan kita jangan bagi alasan kerajaan lalu, kerajaan lalu, kerajaan lalu. Siapa yang memegang, dia, laksa, dia laksanakanlah. dilaksanakanlah. Eh? Kerajaan mana pun yang take over any other government, maka dia akan laksanakan yang terbaiklah Lagipun mereka berjanji mereka akan boleh melakukan yang terbaik, segala-galanya akan murah, segala-galanya akan turun, segala-galanya akan bahagia seolah-olah Ha, sampai orang uh, yang kaki tangan awam, tentera, polis semua tertipu. Guru-guru ha? ha? tertipu mendukung dengan kerana janji-janji itu. Sekarang apa? Di mana janji-janji itu? Semakin tersepit hidup. Tapi kita masih lagi dah masuk 8 bulan berpolitik, politik, politik. Fikirkan. Dan hutang negara bukan bertambah turun, bertambah naik. Dalam beberapa bulan bertambah naik. Tengok pada pada... Apa tu? Abang tengok pada pada apa ni uh, yang yang uh, yang live punya tu hutang negara pun tambah naik. Siapa yang menaikkan sekarang ini? Dah macam ada pendapatan kita, macam negara. GDP kita. Kita fikirkan sepatutnya sekarang ini cara bagaimana untuk menjana pendapatan negara. Bagaimana untuk mengatasi masalah masyarakat. Bukan terus asyik nak berpolitik, politik. Tiap-tiap hari tengok TV, politik. Tengok berita, politik. Sekarang-tengok politik. Sekarang kita fikirkanlah tentang rakyat sekarang ini fikirkan tentang B40 itu makin merana sekarang ini. Tapi yang sedihnya macam-macam dah tak banyak bercakap tentang janji-janji dahulu. Ha, kalau dulu bising semuanya. Sekarang dengan harga sawit turun, harga getah turun, segala-galanya mahal. Fikirkan macam mana untuk membantu masyarakat. Itu yang lebih utama pada abang sekarang ini. Eh? Yalah, Dan tak katanya. tahulah. Nak uh, serabu daya, tak hendak serabu dalih. Sebenarnya, si. bila kerajaan ni banyak dalih sangat maksud dia tak mau tolong orang miskin ha. orang kata hendak seribu daya tak hendak seribu dalih bila bila mereka bagi dalih bermacam-macam dalih duit tak ada hutang banyak harga minyak jatuh mata wang jatuh tak ada pelaburan kerajaan tak ada duit nak sediakan peruntukan nak tolong pada golongan B40 maksud di situ kerajaan ni memang tak mau tolong pada golongan orang miskin cakap terang-terang dia tak mau tolong kalau dia nak tolong dia akan cari jalan bagaimanapun sekalipun dia akan tolong tapi dia tak mau tolong dia tak ada hati pun yang dia fikirkan hari ni tentang nak perkukuhkan kuasa dia dan kerajaan ni hanya mengutamakan golongan T20 pemodal sebab bagi mereka pemodal ni lah yang menentukan siapa yang akan menjuarai pilihan raya kan bagi mereka cash is king siapa yang paling banyak duit itulah yang akan menang di pilihan raya yang seterusnya. Jadi mereka hanya utamakan golongan-golongan taikun-taikun kaya aja. Golongan-golongan M40, B40 digula-gulakan dengan perkataan Malaysia tak ada duit. Najib dah curi banyak dah. Kan? Sana beg tangan anting-anting. Ada -anting. orang akan main isu-isu yang untuk apa? Untuk untuk cuba wujudkan persepsi lah macam ni abang. bang. Dulu dulu pihak Uh, uh, pihak uh, kafir nak menjatuhkan kerajaan Osmaniyah kan dia kata apa dia pergi kacau orang Arab lah dia kata kepada orang Arab eh hey, orang Arab kenapa kamu nak diperintah bangsa Turki sedangkan Al-Quran itu dalam bahasa Arab Nabi Muhammad itu pun bangsa Arab kenapa kamu nak diperintah bangsa Turki last sekali orang Arab menjatuhkan empire Islam dia sendiri sebenarnya Osmaniyah bukan kalah perang perang dunia pertama dia kalah kerana per perontakan dalaman disebabkan pihak-pihak nasib musuh ni menyusup masuk kan membangkitkan semangat-semangat nasionalis palsu dan akhirnya mereka menjatuhkan kerajaan Osmania sendiri. Sama juga hari ini AMNO jatuh kenapa? Mereka merosakkan dari dalam Mahathir menggunakan mulia Yassin untuk menjatuh Sama juga hari ini kita politik sikit lah. <coughs> bagaimana terputus tuan dan bagaimana bagaimana ada ada nampak gaya ada pihak yang menggunakan azbin untuk empayar kerajaan ni dari dalam Libya dulu pun jatuh dari dalam betul tak ha, banyak jatuh dari dalam bukan jatuh dari luar Amno eh, kalah pun sebab dari dalam kalau dari luar Amno tak terkalah sebenarnya parti yang cukup uh, kekuatan cuma kita tak boleh berbuat apa-apa dah walaupun kita cerita apa pun ketika sebelum pilihan Raya ke-14 An, rakyat dah tak mau dengar dah ketika itu sedangkan Tun Abdul Hamid an, bekas ketua hakim negara yang cukup tinggi ilmu dan pengalaman dia cuba untuk menyedarkan rakyat pada 8 Mei 2019 sebelum pilihan raya 9 Mei, dia keluarkan artikel bahawa Pakatan Harapan dia ada perjanjian sulit yang mana parti-parti dalam Pakatan Harapan ni memang mengiktiraf Islam sebagai agama Pertuan tetapi mereka nakkan kebebasan beragama tanpa sepadan. Yang mana agama-agama lain boleh didakwah kepada umat Islam. Jadi, Tuan Abdul Hamid cuba untuk menyedarkan rakyat. Dan hari ini terbukti, selepas Pakatan Tarapan menang, kan, penyebaran agama-agama lain kepada umat Islam dilakukan begitu luar biasa. Malah mereka tak ditangkap pun oleh pihak Abdul Adakah yang mengedarkan Bible ditangkap oleh pihak Abdul Adakah yang dipanjat di flat-flat ceras tu ditangkap oleh orang Abdul tak ada. Itu yang kita nampak, yang kita tak nampak tentu lebih banyak. Bermaksud itulah perjanjian yang dikatakan oleh Tun Abdul Hamid, bekas ketua hakim negara antara bersatu PAN, DAP dan amanah uh, PKR. Ini ha, tentu anda tahu lah. Jadi Malaysia ni sebenarnya dah rosak dah. Dah rosak tu. Kan? Ha, yang halal haram pun kita tak tahu dah. Kan? Ha, semuanya halal hari ni. Kan? Ha, pelik dunia Malaysia ni dah rosak sebenarnya. Tuan-tuan ha, nak masuk visi kan. Ya? Bagi jodohlah, ada cerita apa. Jadi kita kena bangkit lah. Kita kena bangkit. Jadi kita kena selamatkan negara kita. Kalau kita tak bangkit, siapa nak bangkit? Kita nak harapkan siapa? Nak harapkan siapa? Kan? Kita kena bertanggungjawab hari ni. Kita kena bangkit. Kita kena selamatkan negara kita. Kalau kita tak bangkit, tak bersatu, habislah negara kita. Hancur lebur lah. Boleh kat mereka lah. Kan? Mereka seronok lah kalau boleh mereka. Negara kita negara kaya. Tanah pun subur. Bencana pun amat kurang. Kan? Tonok lah mereka. Eh, yang merdekakan tanah ni, Tok Nenek kita. Yang berjuang Tok Nenek kita. Yang mati dibunuh Tok Nenek kita. Yang dipenjara Tok Nenek kita. Kan mereka, mereka nak, nak merampas hak ni daripada kita.